Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala habibillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Allahumma rabbi syrah lana sudurana wa yassir lana umurana wahlul 'uqdatam min alsinatina yafqahu aqwalana. Allahumma faqqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil. Allahumma alhimna marashid umurina wa a'idna min shururi anfusina birahmatika ya rabbal alamin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Apa khabar sahabat-sahabat semua? Selamat petang. Salam pertemuan dalam pertemuan program Hamba Ilahi siri yang ke-28 bersama dengan saya Umar Aziz. Kita berharap, kita memohon kepada Allah, moga Allah Subhanahu wa taala menjadikan pertemuan ini adalah pertemuan yang diredai oleh Allah Subhanahu wa taala. Ahlan Kak Zimahdun, Kak Nur Hayati Yahya, Kak Hamimah, Muhammad Badrul Syam, Galid Spirit, Laila Omar, Anita Maizan, Mat Derajang Sibu, Khadijah Kamisan, Aminah Hitam, Siti Nur Aisyah, Yaya Lia, kemudian Norisa Wan Hassan, Itasha, Kak Safia, Kak Kati Khairuddin, Nurul Hidayat, Kak Serina Rahman, kemudian Bunga Lawang, Rosnani Kiyah, Ummi Zayhadi, Zabariyah, Az-Zahra, Kak Safia, Habibah Abdul Aziz, Nurfaz Dalila Sanusi, Rodita binti Uthman Yatiti, Maskana Abu Bakar, Kak Kamizah, dan juga Haji Mat Muda serta Al-Fadil Ustaz Muhammad Aimanuddin Muhammad Rozli, Kak Salabiyah, Kak Karimah, Kak Nurani dan juga sahabat-sahabat yang lain. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh kepada semua, ahlan kepada semua yang memberi ucapan salam. Waalaikumsalam. Terima kasih kepada semua yang mendoakan. Moga-moga doa yang sama adalah untuk sahabat-sahabat semua. Apa kata kita mulakan pertemuan kita dengan sama-sama kita perbetulkan dahulu niat. Moga-moga pertemuan ini adalah kerana Allah Subhanahu wa ta'ala. Nawaitu ta'alluma wa ta'lim wa tadhakkura wa tadhkir wa naf'a wal intifa' wal ifadata wal istifadah wal hatha ala tamassuki bi kitabillah wa sunnati rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa du'a'i ila al huda wa dalalati ala al khair ibtigha'a wajhillah wa mardatihi wa qurbih wa thawabih. Amin amin ya rabbal alamin. Amin amin ya rabbal alamin. Terima kasih kepada sahabat-sahabat yang bersama. Mohon sahabat-sahabat untuk bantu share, bantu untuk kongsi, bantu untuk sebar luas dan juga bantu untuk tag rakan-rakan yang lain. Lalu saya nak bertanya terlebih dahulu, bagaimana suara saya? Adakah suara saya jelas? Adakah Allahumma salli ala sayyidina Muhammad suara jelas, ataupun Allahumma salli ala sayyidina Muhammad video jelas? Mohon maklumkan oleh sahabat-sahabat yang lain. Lalu saya harap suara saya jelas, video saya adalah jelas. Mohon maklum balas daripada sahabat-sahabat bagaimana. Kita hari ini nak bersambung daripada tajuk berkenaan tentang doa bangun tidur, yang mana Imam Nawawi selepas membawakan berkenaan tentang tajuk zikir yang tidak terikat dengan waktu, Imam Nawawi membawakan tajuk zikir ketika mana bangun daripada tidur. Pada muka surat yang ke-78. Muka surat yang ke-78. Maka ketika mana kita melihat zikir bangun daripada tidur, maka pada waktu itu kita nampak Imam Nawawi mengajar kepada kita yang pertama pada hadis pertama, zikir bangun daripada tidur adalah pentingnya untuk melakukan 3 benda ketika mana bangun tidur. Pada waktu itu mengingati Allah, yang kedua berwuduk, dan yang ketiga menunaikan solat. Maka ini adalah 3 benda yang mesti kita buat ketika mana bangun daripada tidur.
Kemudian hadis yang kedua, semalam kita telah belajar pada tajuk tentang zikir dan doa ketika mana bangun daripada tidur, yang mana Imam Nawawi rahimahullahu ta'ala telah menerangkan tentang doa bangun daripada tidur, iaitu Alhamdulillahillazi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur, yang kebanyakan daripada kita hafal. Doa yang kedua yang beliau ajar kepada kita, yang kita telah belajar daripada riwayat Abu Hurairah yang telah dinukilkan oleh Ibn Sunni dalam kitab beliau, adalah doa Alhamdulillahillazi radda alayya ruhi wa afani fi jasadi wa adhina li bidhikrihi. Maka itu adalah doa yang kedua pada hadis yang ketiga. Kemudian doa yang keempat adalah zikir yang kita dah pernah belajar. Cumanya pada waktu itu disebutkan secara umum, dan di sini Imam Nawawi bawakan riwayat yang zikir ini patut dibaca bangun daripada tidur. Itulah zikir La ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Maka ini 3 zikir yang kita dah belajar. Ada ke tidak yang dah amalkan? Saya pasti ada. Lalu sebab itu Kak Khatijah kata, Alhamdulillah pagi tadi baru amalkan ketiga-tiga zikir. Alhamdulillah. Lalu kena amalkan. Sekurang-kurangnya seumur hidup sekali. Afdalnya, bagusnya kita amalkan ke 6 doa yang ada pada bab ini. Walaupun banyak lagi sebenarnya doa lain. Doa bangun tidur yang lain, zikir-zikir bangun tidur yang lain, ada banyak lagi. Tapi dalam kitab Al-Azkar ini, Imam Nawawi menyebutkan 3 kita dah belajar, lagi 3 sebentar lagi kita akan belajar. Boleh ke boleh? Lalu kita azam untuk kita lakukan, insya-Allah. Okey, jom kita lihat. Hari ini kita nak sambung daripada muka surat 79. Tadi saya tak perasan, adakah suara saya jelas? Saya tengok balik komen-komen yang atas, jelas. Lalu ramai yang kata jelas. Kalaulah tak jelas, saya mohon maaf kerana saya menggunakan data. Lalu kadang-kala mungkin tak jelas, mungkin hang. Lalu harap pada sahabat bersabar, keluar dan masuk balik. Kalaulah boleh, kalaulah berkelapangan keluar, masuk semula. Mungkin cuba sekali, mungkin cuba 2 kali. Jangan keluar dah tak masuk-masuk balik. Lalu nanti kita tak dapat nak belajar doa-doa yang berikutnya. Alhamdulillah, ramai yang kata dah mula amalkan. Alhamdulillah, moga Allah Subhanahu Wa Taala balas dengan sebab Kak Norizita, Kak Khadijah dan juga sahabat-sahabat yang lain. Alhamdulillah. Hari ini kita daripada mana? Muka surat 79. Riwayat yang keberapa? Riwayat yang ke-42. Riwayat yang ke-42. Lalu ramai yang kata jelas. Terima kasih. Terima kasih kepada yang memberi feedback. Okey, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Terima kasih. Okey. Lalu terima kasih. Muka surat 79, riwayat 42 pada kitab Al-Azkar. Lalu kebanyakannya dah ada kitab ini. Namun kalaulah masih ada lagi nak beli, maka boleh tekan pada link di ruang komen. InsyaAllah saya akan bantu untuk postkan dan sebagainya. Jom kita lihat riwayat yang ke-42. Maka di sini kata Imam Nawawi rahimahullahu ta'ala, masih lagi pada tajuk tentang doa-doa ketika mana bangun daripada tidur. Kata Imam Nawawi rahimahullahu ta'ala, dalam kitab itu juga, kitab apa? Kitab yang sama yang kita dah baca pada riwayat yang ke-40. Kitab apa? Kitab Imam Ibn Sunni. Apakah nama kitab beliau? Amalul Yaumi wal Lailah. Amalul, Ain Mim Lam. Amalul, Alif Lam Ya Waw Mim. Amalul Yaumi wal Lailah. Apakah terjemahan dia? Amalan siang dan malam. Maka dalam kitab yang sama, kitab Ibn Sunni, Amalul Yaumi wal Lailah. Maka di sini kata Imam Nawawi dalam kitab Al-Azkar pada riwayat yang ke-42, dalam kitab itu juga. Lalu kita tulis ke atas tu kitab mana? Rujuk dalam riwayat 40, iaitu kitab Imam Ibn Sunni. Apakah nama kitab Imam Ibn Sunni? Amalul Yaumi wal Lailah. Ataupun kalau kita nak tulis dalam huruf Rumi, iaitu AMALUL, Amalul Yaumi, YAUMI, Yaumi
wal lailah. W-A-L wal lailah. Amalul yaumi wal lailah, kitab Imam Ibn Sunni, kitab yang lebih awal daripada kitab Al-Azkar Imam Nawawi, yang dia sama seperti kitab Al-Azkar Imam Nawawi, yang mana di situ bercerita tentang zikir-zikir dan doa. Maka dalam kitab itu juga Abu Hurairah radhiyallahu taala anhu berkata, siapakah nama Abu Hurairah? Kita dah ulang beberapa kali, iaitu Abdurrahman bin Sakhar. Sakhar. Abdurrahman bin Sakhar. Maka kata Abdurrahman bin Sakhar radhiyallahu taala anhu, Rasulullah sallallahu, betul Kak Laila Umar, amalul yaumi wal lailah ataupun terjemahan dia amalan siang dan malam. Sepanjang siang dan malam, apakah amalan-amalan daripada zikir dan doa? Maka di sini sabda Nabi SAW, ma min rajulin yantabihu min naumih fayaqul. Sabda Nabi SAW, apabila seorang hamba bangun daripada tidurnya, lalu dia mengucapkan, fayaqul, lalu dia berkata, apakah dia berkata? Alhamdulillahilladzi khalaqan nauma wal yaqadhah. Alhamdulillahilladzi ba'athani saliman sawiyya. Ashhadu anna Allah yuhyil mauta wa huwa ala kulli syai'in qadir. 3 rangkap perkataan ini. Apa dia? Sama-sama kita baca. Mana tahu boleh hafal, mana tahu ada daripada kalangan sahabat-sahabat yang memang seperti Imam Syafi'i, yang mana baca 3 kali terus hafal. Jom kita baca. Sama-sama sahabat-sahabat ikut. Alhamdulillahilladzi. Kita baca bersama-sama. Sebab kebanyakannya dah ada kitab. Alhamdulillahilladzi khalaqan nauma wal yaqadhah. Sebentar kita lihat qaf berbaris atas. Wal yaqadhah. Alhamdulillahilladzi. Kali kedua kita baca. Alhamdulillahilladzi khalaqan nauma wal yaqadhah. Apakah terjemahannya? Kita boleh tengok terjemahan dalam kitab juga. Saya terjemahkan secara ringkas. Alhamdulillah, segala puji-pujian untuk Allah. Alladzi, zat yang, khalaqa, telah menciptakan, an-nauma, tidur, wal yaqadhah, dan juga pada waktu itu bangun daripada tidur. Lalu Maha Suci Zat yang telah menciptakan tidur dan bangun daripada tidur. Kita puji Allah. Bangun-bangun daripada tidur, kita puji Allah Subhanahu wa ta'ala. Kemudian, apa lagi Nabi ajar doa dia? Alhamdulillahilladzi. Sama-sama sahabat ikut. Alhamdulillahilladzi ba'athani salima. Lam itu berbaris bawah. Salima sawiya. Lagi sekali kita baca. Alhamdulillahilladzi ba'athani salima sawiya. Apakah terjemahan dia? Alhamdulillah, segala puji bagi Allah. Alladzi, zat yang, ba'athani, telah membangkitkan aku, menghidupkan aku, membangkitkan aku, salima, dalam keadaan sihat, sawiya, dalam keadaan sejahtera dan selamat. Syukur, kita bangun-bangun bukanlah dalam keadaan koma, kita bangun-bangun bukanlah dalam keadaan lumpuh, kita bangun-bangun bukanlah dalam keadaan bagaimana, kita bangun-bangun salima, sawiya, kita bangun-bangun dalam keadaan sihat, dalam keadaan selamat dan sejahtera. Lalu puji Allah. Kemudian perkataan yang ketiga, sama-sama sahabat ikut. Ashhadu annallaha yuhyil mauta wa huwa ala kulli syai'in qadir. Lagi sekali. Ashhadu annallaha yuhyil mauta wa huwa ala kulli syai'in qadir. Apakah terjemahan dia? Ashhadu, aku bersaksi, anna, sesungguhnya, Allah yuhyil mauta, yang menghidupkan yang mati. Allah yang menghidupkan yang mati. Seperti mana Allah menghidupkan kita daripada mati yang kecil, daripada tidur, maka Allah juga menghidupkan semua yang mati. Dan kena ingat, wa huwa ala kulli syai'in qadir, dan dia maha berkuasa atas tiap-tiap sesuatu. Lalu adakah ada yang dah hafal?
Jom kita baca sama-sama. Alhamdulillahilladzi ba'athani alhamdulillahilladzi khalaqan nauma wal yaqadhah. Kemudian alhamdulillahilladzi ba'athani salima sawiya ashhadu annallaha yuhyil mauta wa huwa ala kulli syai'in qadir. Ada yang dah hafal? Amin. Mungkin ada, saya pasti ada yang mana hebat hafalan dia, dengar baca 3 kali, dengar 3 kali, hafal. Moga Allah menjadikan kita begitu. Yang pentingnya bukan sekadar hafal, yang pentingnya adalah amalkan, insya-Allah. Lalu ini doa yang keberapa? Doa yang keempat. Doa yang pertama, 3 doa pertama kita dah belajar semalam. Hari ini doa yang pertama yang merupakan doa yang keempat secara keseluruhannya untuk bangun daripada tidur. Seterusnya, lalu itu dia punya bacaan dan juga terjemahan dia. Lalu bayangkan kita mula-mula kita bangkit daripada tidur, kita telah memuji Allah Subhanahu Wa Taala. Lalu bangun-bangun daripada tidur dah puji Allah. Bukan sekali, bukan 2 kali, tetapi berkali-kali seperti mana kita lihat gabungan daripada doa-doa yang lain. Lalu ketika mana kita baca doa itu, sabda Nabi SAW, bila kita baca je doa itu, kita puji Allah yang telah menjadikan tidur dan juga bangun daripada tidur. Kita puji Allah kerana telah membangkitkan kita dalam keadaan selamat dan juga sejahtera, sihat. Kita puji Allah kerana Allah yang menghidupkan yang mati dan Allah Maha berkuasa. Sabda Nabi SAW, illa qala Allah Ta'ala sadaqa abdi, tidaklah ada orang yang baca itu kecuali Allah Subhanahu Wa Taala akan jawab, Allah akan beri jawapan, Allah akan balas, sadaqa abdi, hamba-Ku telah berkata benar. Masya-Allah, hamba-Ku telah berkata benar. Lalu dikata salima atau salima. Lalu mana-mana boleh. Lalu Kak Fidah ni kata salima atau saliman. Kalau sambung kalau sambung saliman, kalau sambung saliman sawiyah. Tapi sebab tadi saya berhenti, sebab itu saya baca salima. Lalu sambung pun boleh saliman sawiyah, ataupun berhenti boleh salima. Itu lebih kepada tengok kita berhenti ataupun sambung. Okey. Boleh ke boleh? Maka ini adalah berkenaan tentang doa yang keempat ketika mana bangun daripada tidur. Seterusnya kata Imam Nawawi rahimahullahu ta'ala, dan kami meriwayatkan warawaina fi sunani Abi Daud, dan kami meriwayatkan dalam sunan Abi Daud an Aisyah, daripada Aisyah Ummul Mukminin radhiyallahu taala anha, yang mana Aisyah telah berkata, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza habba minal lail, kata Aisyah radhiyallahu taala anha, apabila baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bangun pada waktu malam. Ini zikir yang lain. Apa lagi yang Nabi SAW buat ketika mana bangun daripada malam? Kata Aisyah radhiyallahu ta'ala anha, apabila Nabi bangun pada waktu malam, apa Nabi buat? Kabbara, Nabi SAW kabbara ashra. Nabi akan mengucapkan Allahu Akbar 10 kali. Dan bila Nabi bangun daripada waktu malam, riwayat yang ke-43, Nabi bertakbir 10 kali. Kabbara, Nabi bertakbir 10 kali. Kemudian wahamida ashra, kata Aisyah, Nabi SAW mengucapkan Alhamdulillah, memuji Allah sebanyak 10 kali. Wahamida, Nabi SAW memuji Allah sebanyak 10 kali. Alhamdulillah 10 kali. Adapun dalam terjemahan itu diterjemahkan lalu bertasbih 10 kali. Tak, bukan bertasbih. Tasbih datang kemudian. Lalu kena betulkan di situ. Dalam terjemahan disebut bertasbih. Kena betulkan di situ Nabi mengucapkan segala puji bagi Allah. Bukan bertasbih. Perkataan bertasbih itu gariskan, tulis sebelah dia memuji Allah. Tahmid maksudnya memuji Allah. Lalu Nabi Allahu Akbar 10 kali. Ucapan Alhamdulillah 10 kali.
Kemudian apa lagi? Waqala, yang ketiga, Nabi SAW akan membaca Subhanallahi wa bihamdih. Nabi SAW akan berkata, segala maha suci Allah dan segala puji baginya 10 kali. Lalu Subhanallah wa bihamdih 10 kali. Allahu Akbar 10 kali. Alhamdulillah 10 kali. Subhanallahi wa bihamdih 10 kali. Seterusnya, kita baca yang bahasa Arab. Waqal. Dan seterusnya Nabi akan ungkapkan lagi. Subhanal malikil quddus 10. Subhanal malikil quddus 10 kali. Lalu, Subhanal malikil quddus 10 kali. Okey. Lalu Subhanal malikil quddus 10 kali. Apakah terjemahan dia? Maha suci, Raja yang maha suci. Lalu Subhanal malikil quddus 10 kali. Allahu Akbar 10 kali. Alhamdulillah 10 kali. Subhanallah wa bihamdih 10 kali. Subhanal malikil quddus 10 kali. Seterusnya, wastaghfara 10. Nabi SAW beristighfar, astaghfirullah sebanyak 10 kali. Kemudian yang keenam, wahallala 10. Nabi SAW bertahlil. Apakah tahlil? La ilaha illallah. Nabi SAW mengucapkan la ilaha illallah 10 kali. Lalu Allahu Akbar 10 kali. Alhamdulillah 10 kali. Subhanallahi wa bihamdih 10 kali. Subhanal malikil quddus 10 kali. Istighfar, astaghfirullah 10 kali. La ilaha illallah 10 kali. Kemudian yang ketujuh, summa qal. Kemudian kata Aisyah, Nabi SAW akan membaca doa yang berikut sebanyak 10 kali, yang mana terjemahan dia nanti kita akan lihat. Apakah Nabi akan baca? Kita lihat bahasa Arab dia. Allahumma inni a'udzubika min diqid dunya wa diqi yaumil qiyamah. Apakah terjemahan dia? Ya Allah, sesungguhnya aku berlindung kepadamu daripada sempitnya dunia dan sempitnya hari akhirat. Sempitnya dunia dan sempitnya hari akhirat. Lalu Nabi akan baca berapa kali? 10 kali. Lalu inilah dia total 7 zikir yang Nabi baca 10 kali 10 kali. Siapa yang azam nak amalkan? Lalu saya azam untuk amalkan. Saya niat untuk amalkan. InsyaAllah. Apa dia? Kita ulang lagi sekali. Boleh ke boleh? Lalu, apakah dia? Allahu Akbar 10 kali. Alhamdulillah 10 kali. Subhanallahi wa bihamdih 10 kali. Subhanal malikil quddus 10 kali. Istighfar, astaghfirullah 10 kali. Kemudian tahlil la ilaha illallah 10 kali. Dan kemudiannya doa Allahumma inni a'udzubika min dhiqid dunya wa dhiqi yaumil qiyamah. Ya Allah, aku berlindung kepadamu daripada kesempitan dunia dan kesempitan hari kiamat 10 kali. Ini dia doa ataupun zikir yang kelima yang kita belajar pada hari ini. Lalu daripada keseluruhan bangun tidur. Lalu tadi kita dah belajar dah satu doa. Alhamdulillahilladzi khalaqan nauma wal yaqadha. Alhamdulillahilladzi ba'athani saliman sawiya. Asyhadu anna Allah yuhyil mauta wa huwa ala kulli syai'in qadir. Dan ini adalah zikir yang kelima yang patut kita ambil berat dan patut kita baca. Lalu ramai yang kata insya-Allah nak buat. Lalu dekat shilling tu masih ada ruang ke? Ke dah penuh dah dengan zikir semalam. Lalu kan saya minta tulis supaya buka mata aja terus nampak. Ataupun kalaulah biasa tidur mengiring, tidur sunnah, maka pada waktu itu letak dekat dinding supaya buka mata aja terus nampak. Ataupun buat alam. Ini pun satu benda yang baik. Buat alam. Buat alam tu suara kita. Kita baca doa tu dekat alam, kemudian kita rakamkan, kita jadi dia punya alam. Lalu dia dah baca doa, kita bangun je, kita terus ingat untuk baca doa. Itu pun satu teknik yang bagus. Ada yang mana sahabat saya buat.
sahabat saya buat yang mana dirakam suara. Lalu ketika mana waktu alam bunyi, alam tu baca doa lalu diingat, dia pun turut baca bersama. Maka ini adalah amalan yang kelima ketika mana bangun daripada tidur, riwayat Aisyah yang ada dalam Sunan Abi Daud. Yang ada dalam Sunan Abi Daud. Okey, doa yang terakhir ketika mana bangun daripada tidur. Okey. Maka di sini kata Imam Nawawi, perkataan habba yang ada pada riwayat Aisyah tadi, yang kalau kita tengok bahasa Arab bermakna bangun daripada tidur. Jom kita tengok. Terima kasih yang sharekan di sini Kak Rujilah. Ini dia untuk yang mana tak ada, untuk yang mana tak ada kitab. Boleh riwayat seterusnya, riwayat yang ke-44 muka surat yang ke-80. Lalu dah ada doa. Kejap lagi kita habis je ni, kita akan ulang balik doa-doa yang kita dah belajar tentang bangun tidur. Ini baru bangun tidur. Baru bangun tidur dah ada banyak doa. Ada 6 doa. Lalu macam mana kita kata kita tak tahu nak buat apa? Sebenarnya bayangkan banyak peringatan untuk daripada kita ketika mana mengingati Allah Subhanahu wa taala. Okey. Kemudian yang ke-44 kata Imam Nawawi rahimahullahu taala, wa rawaina fi sunani Abi Daud an Aisyah radhiyallahu taala anha aidan. Kata Imam Nawawi, kami riwayatkan di dalam Sunan Abi Daud daripada Aisyah ummul mukminin radhiyallahu taala anha, qalat, yang mana beliau berkata, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana idza istayqadha minal lail, sesungguhnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apabila bangun pada malam hari, qal, baginda akan bersabda, baginda akan berkata. Apakah doa baginda? Ini dia doa dia. La ilaha illa anta subhanak Allahumma astaghfiruka li dhanbi wa as'aluka rahmatak Allahumma zidni ilma wa la tuzigh qalbi ba'da idh hadaitani wa hab li min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Inilah doa yang kelima dan juga doa yang terakhir. Apakah doa yang kelima? Jom kita lihat. Doa yang kelima, lalu sama-sama sahabat-sahabat baca, la ilaha illa anta subhanak, ataupun nak sambung pun boleh. Lagi sekali, la ilaha illa anta subhanakallahumma astaghfiruka li dhanbi wa as'aluka rahmatak Allahumma zidni ilma wa la tuzigh qalbi ba'da idh hadaitani wa habli min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Lagi sekali kita baca, la ilaha illa anta subhanakallahumma astaghfiruka li dhanbi wa as'aluka rahmatak Allahumma zidni ilma wa la tuzigh qalbi ba'da idh hadaitani wa habli min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Alhamdulillah. Lalu ada yang kata lain tersangkut. Adakah lain tersangkut? Mohon maklumkan, adakah lain saya tersangkut ataupun masih lagi okey? Memang tadi saya dah maklumkan di awal, kalaulah ada yang lain tersangkut, mohon keluar, masuk semula. Kadang-kadang memang lain saya ada masalah sedikit sebab saya tidak menggunakan wifi buat masa ini, menggunakan data. Kadang-kadang dia on off dan sebagainya. Lalu kata Izzah Salik, light okey, mungkin dia nak kata line okey di USJ. Lalu mohon untuk keluar, masuk balik, ataupun kalaulah ada urusan lain, tak apa, nanti boleh tengok ulangan insya-Allah. Maka adakah ada yang dah hafal doa ni? Jom kita baca last kali ketiga.
Apakah dia? La ilaha illa anta. Sahabat-sahabat baca ke? Ke saya je baca sorang-sorang? Memang saya tak dengar. Tapi saya harap sahabat-sahabat baca. Supaya kita boleh bila baca 3 kali, sekurang-kurangnya ianya biasa di lidah. Jom kita baca sama-sama. Kebanyakannya ada kitab, betul. Kalaulah ada yang tak ada kitab, maka boleh. Kalaulah nak buat pembelian, boleh tekan pada link yang berada di ruang komen. Sama-sama kita baca. La ilaha illa anta. Okey? Kemudian, subhanakallahumma. Kemudian, astaghfiruka lidhambi. Kemudian, wa as'aluka rahmatak. Kemudian, Allahumma zidni ilma. Kemudian, wala tuzigh qalbi ba'da idh hadaitani. Kemudian, wahabli min ladunka rahmah. Dan kemudian, innaka antal wahhab. Alhamdulillah. Lalu ada ke yang dah hafal? Ada yang dah hafal? Angkat tangan yang dah hafal. Baca 3 kali dah hafal. Alhamdulillah. Ini memang insya-Allah ada ingatan yang kuat. Alhamdulillah. Lalu bagaimana? Adakah jelas? Saya harap ianya adalah jelas. Apa terjemahan dia? Jom kita tengok. Kata Aisyah, bila Nabi bangun daripada tidur, dalam riwayat Sunan Abi Daud ini, Nabi akan membaca La ilaha illa, tiada Tuhan yang layak disembah illa kecuali Anta, dikau ya Allah. Bangun-bangun daripada tidur, kita kuatkan balik kepercayaan kita, tiada Tuhan selain Engkau ya Allah. Kemudian apa yang kita ungkapkan? Subhanak, Maha suci Engkau ya Allah. Allahumma, ya Allah. Subhanakallahumma, Maha suci Engkau ya Allah. Kemudian kita berdoa, astaghfiruka, aku memohon keampunanmu ya Allah, lidhambi, untuk dosa-dosaku. Aku memohon keampunanmu untuk dosa-dosamu ya Allah. Untuk dosa-dosaku ya Allah, minta maaf. Kemudian Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, doanya adalah di sini. Di sini ada tertinggal terjemahan. Lalu terjemahan astaghfiruka lidhambi tak ada. Mohon sahabat-sahabat tambah astaghfiruka lidhambi, maka mohon untuk sahabat-sahabat tambah astaghfiruka lidhambi, aku memohon keampunanmu ya Allah, lidhambi, bagi dosa-dosaku. Aku mohon keampunanmu ya Allah bagi dosa-dosaku. Aku memohon keampunanmu ya Allah dari dosa-dosaku. Okey. Lalu terjemahan tu tak ada dalam buku. Dalam cetakan saya, mohon untuk sahabat-sahabat tambah. Kemudian apakah lagi terjemahan dia? Wa as'aluka rahmatak, dan aku memohon kasih sayangmu ya Allah. Kemudian apakah lagi doanya? Allahumma, ya Allah, zidni ilma, tambahkanlah ilmu kepadaku. Kemudian apa lagi Nabi ajar kita untuk minta? Wala tuzigh qalbi, dan janganlah engkau membengkokkan hatiku, memesongkan hatiku, ba'da idh hadaitani, setelah engkau memberi hidayah kepadaku. Jangan ya Allah, jangan bengkokkan aku, sesatkan aku, pesongkan aku selepas engkau memberi petunjuk kepadaku ya Allah. Wahabli min ladunka rahmah, berikanlah rahmat kepadaku daripada sisimu ya Allah. Innaka antal wahhab, sesungguhnya dikau sesungguhnya dikau zat yang maha pemberi. Maka ini adalah yang kita nampak daripada doa tersebut. Lalu lain sangkut-sangkut, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, mohon keluar untuk masuk balik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, mohon keluar untuk masuk balik. Mohon keluar untuk masuk balik. Kerana ada memang sedikit masalah pada internet saya minta maaf. Lalu mohon keluar untuk masuk semula. Mohon keluar untuk masuk semula. Lalu saya minta maaf, memang line saya ada sedikit masalah. Okey. Lalu ini adalah doa yang ke-6. Jom kita ulang kaji balik. Apa yang Imam Nawawi telah ajar kita.
Apa yang Imam Nawawi telah ajar kita, jom kita ulang kaji semula. Jom kita ulang kaji semula. Saya minta maaf, memang Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Memang Allahumma salli Nurasia Ahmad Nurasia kata lain sangkut-sangkut, mohon Ustaz Umar letakkan doa ni dalam page. Doa ni memang ada dalam buku, Kak. Memang ada dalam buku. Buat masa ni memang saya tidak ada masa sedikit untuk letak dalam page. Lalu doa ni memang ada dalam buku kita, kitab Al-Adhkar, yang mana kebanyakan daripada sahabat-sahabat dah ada. Kita dah tiba pada muka surat yang ke-80. Muka surat yang ke-80. Lalu jom kita, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, jom kita ulang kaji apa dia doa zikir bangun tidur yang kita dah belajar. Lalu Imam Nawawi membawakan doa hadis yang pertama, yang mana Imam Nawawi tegaskan pentingnya bangun daripada tidur ingat Allah. Kenapa? Ketika mana manusia itu tidur, maka syaitan ikat 3 simpulan pada kepalanya, pada tengkuknya. Syaitan ikat 3 simpulan. 3 simpulan yang mana syaitan ikat. 3 simpulan. Lalu salah satu dari simpulan itu bagaimana terbuka? Simpulan pertama hanya terbuka yang mana pada waktu itu apabila diingat Allah, dizikir kepada Allah. Simpulan kedua dengan wuduk, dan simpulan yang ketiga dengan solat, terutamanya solat malam. Maka sebab itulah kita nampak daripada pada waktu ini sangat-sangat penting untuk kita ingat Allah. Lalu Imam Nawawi membawakan riwayat ini untuk memberi pemahaman sangat-sangat penting bangun daripada tidur zikir. Sangat-sangat penting bangun daripada tidur ingat Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu adalah poin yang pertama, hadis yang pertama. Kemudian riwayat yang kedua menerangkan tentang doa yang pertama. Apakah dia? Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Riwayat daripada dua orang sahabat mulia, Huzaifah ibnul Yaman dan Abu Dzar al-Ghifari. Kemudian riwayat yang ketiga mengajar kepada kita doa yang kedua. Riwayat ketiga, doa yang kedua. Itulah dia riwayat daripada Abu Hurairah, yang mana Nabi SAW bangun daripada tidur. Nabi SAW membaca doa, Alhamdulillah, segala puji bagi Allah, Alladzi, zat yang radda alayya ruhi, yang mengembalikan kepadaku ruh aku, wa afani fi jasadi, yang menganugerahkan afiah pada tubuh badanku, wa azinali bi dzikrihi, dan mengizinkan aku untuk mengingatinya. Doa yang kedua. Kemudian pada riwayat yang keempat, yang merupakan doa yang ketiga, daripada Aisyah radhiyallahu taala anha, bagaimana Nabi SAW ketika mana bersabda, apabila seseorang itu dikembalikan rohnya, ketika mana bangun daripada tidur, lalu dia pun ungkapkan zikir yang berikut, La ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Sekali dia baca sekali, maka Allah ampunkan dosanya sebanyak buih di lautan. Maka ini adalah hadis yang keempat, yang merupakan doa yang ketiga ketika mana bangun daripada tidur. Imam Nawawi bawakan riwayat yang kelima pada bab ini daripada Abu Hurairah, yang mana ketika mana seseorang itu bangun daripada tidur, lalu dia membaca doa berikut, Alhamdulillah, segala puji bagi Allah, Alladzi, zat yang khalaqan nauma, yang telah menciptakan tidur, wal yaqdhah, dan juga bangun daripada tidur. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah, Alladzi, zat yang ba'athani saliman sawiya, yang membangkitkan kami dalam keadaan sihat dan juga sejahtera. Dan kemudian doanya adalah asyhadu, aku bersaksi, annallaha, sesungguhnya Allah, yuhyil mauta, menghidupkan orang yang mati, wa huwa ala kulli syai'in qadir, dan dialah yang maha berkuasa atas tiap-tiap sesuatu. Lalu sesiapa yang membaca ini, sabda Nabi SAW, maka Allah akan menjawab, hamba-Ku berkata benar. Maka ini doa yang keempat, dan doa yang kelima adalah doa yang kita baca tadi.
Lalu ramai yang kata line tak berapa elok, line tak stabil. Lalu saya mohon maaf atas segala kekurangan. Moga-moga Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad adanya manfaat. Lalu inilah dia, kita dah selesai dah fasal yang kedua berkenaan tentang doa bangun tidur. InsyaAllah esok kita akan baca zikir ketika mana mengenakan pakaian, insyaAllah. Terima kasih kepada semua sahabat-sahabat yang bersama. Kita jumpa esok pada pertemuan yang lain. Moga Allah balas dengan sebaik-baik ganjaran. Lalu ada yang kata tak dapat tangkap ustaz cakap apa, lalu mohon maaf. Mohon sahabat untuk tengok ulangan jika berkelapangan. Mohon maaf di atas segala kekurangan. Kita jumpa lagi pada pertemuan yang lain. Untuk yang kali pertama join, jemput untuk join grup Telegram kuliah UMAR Kuliah Umar Aziz. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jazakumullahu khairan.